nak cerita sikit lah, XSR900 ni yang ada dekat showroom kita orang. Ni base dia sebenarnya daripada MP09. Market price berapa? Market price, kat Malaysia tak ada market price. Harga tu 7,000 RPM je. Character bunyi apa, exhaust dia dah lain lah. Terus pop ni tu. Macam V-Tech Honda. Say I'm up now, 20,000 on a bus down, a bus down. I'm on my way up, going up now, and I ain't never gonna touch down, touch down. Dapat berjumpa dengan Abang Sketsa Rider. Terima kasih banyak. Nak cerita sikit lah, XSR900 ni yang ada dekat showroom kita orang. Ni base dia sebenarnya daripada MP09. So daripada MP09 memang 80% daripada engine dia, dia punya feature dia semua sama ada dekat dalam XSR900. Wow. Cumanya dia punya bentuk dia yang berbeza. Bentuk dia yang berbeza. Dia cafe racer punya style. XSR900. Yeah, XSR900 new retro. Oh, new retro eh. So kalau dia daripada MT09, semua engine sama, mesti motor ni torque dia pun kuat kan? Okey, untuk dari segi torque, itu tuning yang membezakan dia. Oh, so untuk MT09 dia memang lebih kepada dia lebih kepada torque punya style. Yang ini new retro dia lebih kepada lean punya power delivery. Oh, pam. Dia tak torque sangat lah, tapi memang untuk santai-santai, rek nak lepak-lepak, dia lelek pergi lemah torque. Tapi power cukup lah. Power cukup. Dia 115 horsepower. Wow. Ha, oh, 115 cukup. Ha, 115 cukup. Horsepower. Okay. Ada 4 riding mode. XSR riding mode. Yes. Boleh buat try. Yeah, yeah. Kita sama macam MT09. Oh, motor macam MT09 juga sebenarnya tu. FT meter. Boleh tahan. Kecil je. Kecil je. Tahu sini berapa dapat? Top speed 180. Sebabnya ada cut off lagi bang. Ha, ni ada cut off lagi. Kalau 180 cukup untuk cafe racer. Ha, betul. Double display dekat bahagian depan. Lepas tu dia sebenarnya Brembo. Oh, dia Brembo punya display. Ha, sekali dengan ABS system. Dia punya ni lah. Kaliber ni Brembo. Wow. Boleh tanya berapa tu? Dia punya market price berapa? Market price kat Malaysia tak ada market price. Harga RM2,000. Tapi apa, untuk clearance sale ni kita buka 70 lebih je. 70 lebih? Haa, 70 lebih. So boleh on the road. Oh. Boleh masuk loan, tak ada masalah. So nanti siapa nak cari ni? Siapa nak cari boleh contact dengan Abang Rider Sketsa. Ataupun boleh jumpa saya dekat showroom. Boleh jumpa terus. Boleh jumpa Abang terus. Zaki Ashraf yang handsome ni. Orang tengok lama. Peace. Bujang lagi ni. Contact dengan Abang Rider dulu. Baru Abang Rider boleh introduce kau-kau sikit motor ni. Okay. Lagi yang next bike tu? Okay, next bike ni Honda CB400. CB400. Ini bukan yang VTEC tu ke? Ya, betul. Motor ni dah tak ada kat Malaysia dah. Tu maksudnya Adam tahulah CB400 ni kan. So ni yang baru? Ini dia konsep lain, dia CB400 Super Bulldog. Wow. Dia ada dua varian Adam. Ada satu yang Super 4, yang Naked Sport. Lagi satu Super Bulldog. Yang ni yang fairing punya style lah. Kalau tengok daripada depan, dia macam Rider sikit Adam. Betul lah. Ada ala-ala Rider sikit. Endin, kau tengok motor ni macam Rider sikit? Macam Rider sikit? Macam Rider sikit. Kan? Lepas tu VTEC dia memang best lah. VTEC dia memang best gila. Kalau dia masuk power tu ni lah. Dia masuk 7,000 RPM je. Character bunyi apa, exhaust dia dah lain lah. Terus pop ni tu. Macam VTEC Honda. Belakang dia apa, Showa punya suspension system. Saya rasa mandi-mandi je lah. 400cc yang 4 cilinder. Tengok ada nomor lagi. Yang ini unregistered. Belum jual lagi. Dah bawa, dah bawa. Dah bawa. Pakai triplet. Tengok belakang dia Showa. Ni XSR.
sama Rexel tu. Kita nak motor sekarang. Jordan. Untuk pasal kami ada ini test ride event Kawasaki Malaysia ada support dengan kami. So yang sesiapa tengah waiting list ke atau tak jumpa stock ke, sekarang tak payah risau. Semua ready stock. Semua ready stock. Tak tahu gila pasal maya sangat. So, mari support. Mari support. 650 dia punya stock. Semua ada. Oh, Jordan betul-betul boleh tahan lah. Mari kita support dia. Oh, ini versi 1000 lah. Versi 1000. Burn 'em, all this money I be making, I'ma burn 'em. Burn 'em, I'm American. Lift the flame with this fire, I'ma burn 'em. Murder, it's a murder. Disrespect us, I'ma spark it, I'ma burn 'em. And I be searching, I be lurking, I'ma hurt 'em. And all these bridges that I'm building, I'ma burn 'em. Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em. I'ma let 'em burn, let 'em burn.